Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to channel. Untuk pagi ni Zul akan review market di CoinMarketCap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke manakah arah pergerakan market untuk hari semalam dan juga tengok ke manakah arah pergerakan market untuk hari seterusnya. So guys, let's go, kita pergi ke CoinMarket dulu. Alright, ini CoinMarketCap. So kita akan review harga keadaan CoinMarketCap totalnya. Alright, CoinMarketCap berada di untuk total market cap di 1.48 trilion, which is tak banyak beza dengan malam tadi. Malam tadi pun dalam lingkungan 1.4K juga, 1.4 trilion juga, which is kalau kat dalam ni tengok dalam 0.03% lah, macam cakap tak banyak peningkatan, which is hanya 0.03% saja. Ada kita tengok volume yang kita tengok ada pengurangan yang ketara. Semalam kita tengok 84 bilion, so pagi ni kita tengok hanya 69 bilion, which is banyaklah dropping. So kalau tengok kat sini dia cakap 24 hour 16.37%, which is banyaklah pergerakan volume, which is memang tak banyak aktiviti ataupun transaksi jual beli di dalam kripto untuk tempoh malam. Dan tengok dominan kembali kepada 45.0%, which is cakap bila volume tu berkurangan, tu volume yang ada tu pembeli apa yang banyak berlaku adalah di dalam bentuk BTC lah, which is sekarang tengok apa yang 45% ni, 45% ni adalah memiliki dalam ni 1.4 trilion ni, which is kalau tengok dekat ni, ini, which is 45% tu adalah sebanyak 669 bilion, which is tu cakap 45% tu adalah jumlah ini 669 daripada 1.4K. Itulah dominant BTC, which is dalam market macam mana lebih banyak jumlah money, duit tu di dalam kripto dan dalam BTC untuk total market. So guys, let's go, kita pergi review untuk BTC, harga semasa untuk coin untuk cerita ini. Kita tengok BTC sekarang berada di harga 35.6K, which is kalau tempoh 24 hour berlaku sedikit peningkatan 0.38%, which is macam kita tahu sebelum ni hampir ke 35 ke bawah sikit, hampir ke 35K, which ada dalam penurunan 600-500 lah, macam tu, peningkatan sedikit, which tak banyak lah. And then untuk weekly drop sikit, which is semalam tinggi sikit pada ni, so pagi hari ni kita hanya tinggal 0.06%, which kita tengok kalau sekiranya ada berlaku lagi dropping, tengoklah weekly akan jadi merah, and then mostly 24 hour pun untuk one daily pun akan jadi merah lah. Dan Ethereum tengok daripada 2.3, 2.2 now jadi 2.1K, which macam cakap antara Ethereum masih lagi dalam range support, ataupun minor support dan major support, which dalam major support tu ada minor support, which antara 2000 ke 2002, antara 2.2K ke 2000, which is kita tengok lah price pun dah hampir ke 2000, which is cakap ini adalah good position untuk buy sekiranya anda nak memiliki Ethereum lah. And then untuk Binance 3.335 dolar, which is penurunan daripada minggu lepas stabil dalam 350, now 335, which is penurunan yang banyak lah. Untuk monthly 14%, untuk weekly 2.9%, dan untuk 24 hour hanya kenaikan sikit lah 0.28%. Jadi Cardano melakukan kejatuhan, which is tak banyak, untuk 1 sen, which is sebelum ni 2 minggu lepas ataupun minggu lepas stabil di 1.5, now berlaku sikit pengurangan, banyak 1 sen, 1.4 sen, $1 40 sen, which is semalam 1.43, ini hanya 1.39, which is dalam 4 sen mungkin, 4 sen dropping, which is 1.25%. Ini ingat Dogecoin dengan SRP sebelum ni kita tengok Dogecoin 0.3, SRP 0.8, still dropping, masih lagi dropping. So link dengan semua altcoin dengan dropping ni sebab apa? Sebab Bitcoin pun dropping lah. Ini kita tengok volume pun tak banyak, which is bila volume tak banyak tu, volume dalam altcoin pun tak banyak berlaku transaksi, dan Bitcoin pun tak banyak berlaku transaksi. And then kita tengok Polkadot dropping lagi, which is sebelum ni dah naik kepada 24, so kembali kepada kawasan support $20, which is still dalam good position untuk buy. Lagi untuk lain yang dia punya coin Matic, Matic pun sama,
sebelum ni kita tengok untuk minggu lepas ada kenaikan 15%, sebab tu malah kita masih lagi tengok ada candle hijau percentage dia hijau. Sebab 2 minggu lepas kita ada kenaikan 15%, which is recover lah. Which is sebelum ni untuk 2 minggu lepas pun, sebelumnya kenaikan 15% tu kita tengok harga dia dalam 1, 2 atau 3, which is kembali balik 1, 2, 3 ada kejatuhan. Tapi untuk weekly masih lagi ada kenaikan, which is sama juga. Matic ni ada potensi untuk jatuh ke dalam $1 ke $1 ke 1.2, which is sekiranya sampai kawasan tu very good potensi untuk buy lah. Dan sekiranya siapa masih belum ada Matic 1.3 pun consider dah boleh beli, tapi beli dalam kuanti yang sikit. So, itu aja untuk review market untuk pagi ni. Kita akan pergi ke graf kita. So pagi ni sebab ada semalam ada orang request untuk tu tengok pancake, ada Bitcoin Cash dengan VeChain. So which is ini tu akan review lah untuk 3 coin tu. So first kita akan pergi yang Bitcoin Cash dulu. BCH USD dia punya, tu lupa dia punya ni. BCH, okay, BCH USD tengok dulu lah. BCH USD. Alright, let's look it. Tak apa, nak masalah. Kita akan pergi yang ni dulu. Kita akan pergi first, kita akan pergi pancake. Sebab ada request yang pancake kat tu semalam. So pancake kan tengok kat sini. Pancake, VeChain. Alright, pancake dengan VeChain. So basically 2 hari ni 2 kali video tu ada activity dengan dengan line, which tak tahu tak pasal apa ni. Alright. So tak apa, sebelum ni tu ada draw lah untuk pancake ni. Tu tak apa, Zul akan draw balik. So which is boleh siapa yang masih baru dalam channel tu dan dia nak belajar macam mana tu chatting, tu boleh tengok lah sini. So inilah untuk 4 hour. So which is Zul akan cari resistance ni dulu. So resistance untuk guna Fibonacci Zul akan tarik macam ni, daripada swing high to swing low. So yang ini Fibonacci swing high to swing low. So kita akan dapat antara 0.6, kita akan dapat lah Fibonacci ni golden packet antara 0.7 dan 0.6. Zul akan ambil itu sebagai Zul punya resistance tu. Kita akan ambil rectangle, kita akan draw box itu. So kita draw macam ni, dan itu maka mewakili kita punya resistance. Zul akan tukar box tu kepada color purple, which is tak confuse lah. Kemudian kita akan cari support, which is untuk support ni Zul akan pergi ke weekly dulu. So nak tengok support yang last kali. Right, support yang last untuk sini kita akan boleh ambil sini, swing low ni paling bawah. Dan kita pergi sebab kadang kita dalam fasa dropping untuk crash kan, Bitcoin bercrash apa semua. So which is kita perlu identify lah kat mana sekiranya berlaku lagi kejatuhan, kat mana last support dia. So untuk pancake kita pun dah berada di last support. So ini kita akan draw support ni. Bawah ni sama juga dengan ni, cuma keadaan tarik dia daripada bawah ke atas. Kalau resistance dia dari atas ke bawah, kalau untuk support dia dari bawah ke atas. So kita dapat bawah ni. Alright, so kita akan ubah bawah ni jadi warna orange. So kita akan beza lah, which is kalau bawah orange adalah support, kalau bawah purple adalah kita punya kawasan resistance. Alright, kita balik ke 4 hours. So now kita dah dapat kawasan resistance. So kita dah dapat kawasan resistance dan support. So now kita tengoklah apa yang berlaku. So which is untuk senang kita tengok, untuk simple adalah sekiranya price berada di kawasan box orange, which is adalah very good position untuk buy. So sekarang antara $18 ke $10 adalah very good position untuk kita buy untuk pancake lah, which is siapa yang berminat untuk pancake boleh beli. Which is tu tak ada pancake, which is tapi chart tu ada. Kalau tengok ke bawah ni ada yang rebel merah-merah ni, which is antara yang coin yang Zul monitor juga, tapi Zul masih belum ada pegangan lah dalam coin tu. Contoh antara yang pancake lah, pancake. And then kita tengok sini, okay, kat sini kita tengok apa, tengok sebelum ni. Kalau kita tengok ni sebelum dah ada pattern. So pattern yang ni sebelum ini, yang ini, dan yang ini. Dia akan besarkan sikit dia punya ni. So nampaklah dia punya line tu jelas sikit. So ini untuk ini apa yang nampak sebenarnya, inilah pattern. So which is ada ini ialah rising wedge, which is dia punya target price ke bawah. So which is kita pun dah melakukan price dah break ke bawah, cuma belum sampai lagi. So now untuk nak tengok ada tak minor support. So untuk minor support untuk ni kita akan tarik pada swing low ni. Kita tarik Fibonacci to swing low to swing high. Tu kita akan dapat minor support. Okay, inilah minor support di dalam major support. So boleh price boleh lagi jatuh ke bawah ni, which is kita pun ada target. So tengoklah apa akan berlaku kat sini, which is harga semasa, which is kalau kat sini possible akan price jatuh lagi.
So kita tengoklah macam mana pergerakan market. So which is apa yang cakap, price dalam kawasan ni ada very good position untuk buy. So jangan knock in. Mungkin beli 100 ringgit dulu, okay, dan sekiranya minggu depan tengok lagi selain ada kejatuhan, beli 100 lagi. Dan kalau minggu depan tu ada lagi kejatuhan, kau beli lagi lah. Which is sekiranya price dalam $18 ke $10 adalah very good position untuk buy. So itu untuk ringgit lah. Ini kita pergi ke WeChain. Right, yang kita lepas sebab habis 3 chart ni, minta dua akan pergi ke BTC lah. Kita akan review main kita. So now kita akan pergi WeChain. So WeChain apa yang berlaku, sama juga ni sudah draw dia punya pattern. So which is malam hari ni bolehlah belajar. Alright, so kita panggil first macam biasa, tarik resistance dulu, swing high to swing low. Kita akan dapat golden packet antara 0.7 dan 0.6 untuk Fibonacci. So kita akan gunakan sebagai untuk resistance. Kemudian kita akan cari dia punya support, which is macam cakap kita ada di orang kata dalam fasa kejatuhan. So which is untuk semua coin tu, which is elok untuk kita tengok detect kat manakah dia punya last support. So last support untuk ini tengok harga paling bawah. Right, so kita akan estimate yang inilah paling bawah dulu. Kita ambil yang ini paling bawah, and then kita akan tarik Fibonacci. Right, swing low to swing high kat sini. Jadi kita akan draw kita punya rectangle untuk menentukan sebagai support. Kita tukar color untuk orange. Now kita dapat kita punya support. So which is sekarang apa yang kita nak buat, kita tengok kat manakah price sekarang ni, dan macam mana adakah good position untuk buy. So which is macam cakap, sekiranya price berada di kawasan bawah orange adalah very good position untuk buy untuk long term, which is dengan expected price aku akan buy kat sini. Which apa yang expected price tu akan kembali ke atas. Bila sampai ke kawasan recent, mungkinlah kita boleh jual sikit 50%. Ada sekiranya bounce balik ke bawah tu, kita guna apa yang kita jual tadi, kita beli balik dengan expected price tu akan bounce sini lah. Which is sekiranya price tu sampai recent dan break ke atas, very good, kita hold saja segala position. And then bila kita tengoklah ada tanda untuk dropping, barulah kita akan jual balik sedikit. And then untuk at least kita bawa keluar modal lah, kita bawa modal, kita running kita punya profit aja. So untuk long term very good lah. Tu untuk WeChain antara 6 sen ke 10 sen adalah very good position buy. Macam tu pun tu ada beli dulu di kawasan 2 minggu lepas atau sebulan lepas tu ada beli kat kawasan ni. Tu beli dalam 3,000 ke 5,000 coin untuk WeChain. Dan ada holding lah, which is kena naik ke atas, very good lah position untuk support. Which is sekarang tu punya WeChain pun dah profit sikit sebab masih atas. Tu beli kat sini 8 sen. So now harga dalam 9 sen, so still profit lah. Which is tu beli dia tu dalam 5,000 coin, tak silap ya, 5,000 coin untuk WeChain saja. Very good lah untuk long term tu, ada untuk long term very good lah. And then kat sini kita nampak sama juga, dia ada pattern seperti di pancake tadi. Kita ada falling wedge, which is price target lah ke bawah. So kita tengok adakah sampai price target. Alright, almost sampai. So kita akan recap juga, sama juga kita akan take ada minus support tak. So last swing low tapi dah sebab ke bawah, kita ambil yang ni lah, last swing low tu last swing high. Kita dah dapat ini. Inilah minus support lah. Ini ada lagi satu minus support, kita akan ambil yang bawah lagi, which is dia akan bawah sini lah. Kita akan tengok tu dia adakan satu lagi di sini. So which is sekiranya price jatuh, mungkin jatuh ke bawah ni. So which is tak perlulah kita monitor miner yang terlalu banyak, nanti terlampau charting kita terlampau banyak draw, which is nanti confuse. So which is macam cakap, tak kisah price berada di mana, kita dah ada pun dah last support, iaitu buat orang yang besar ni. To whatever price dalam 10 sen ke 6 sen adalah very good position untuk buy. So kira anda ingin beli WeChain, which is murah je. Macam tu, dua itu malah nak pening-pening. So beli terus saja 5,000 coin kat sini, ada tu biarlah. Ada tu dah tak belilah kat sini. Which is sudah 5,000 tu banyak lah, which is untuk WeChain. Which is WeChain pun waktu ada coin yang small position adalah tak masih dalam top 20. Tu which is untuk long term tu kalau dia naik, which is banyak lah, sebab tu ada dah 5,000 coin untuk WeChain, tu tak ada masalah. Now tu lebih fokus kepada yang main coin lah, antara macam Bitcoin. So itu aja untuk WeChain, which is siapa nak beli, which is very good 10 sen ke 6 sen, which is cakap jangan beli make sure anda dalam portfolio anda WeChain, tu punya WeChain 5,000 ni, walaupun tu banyak belilah 5,000 coin, tapi untuk dia punya total dalam portfolio hanya dah dalam modal total hanya dalam 2% atau 3% je daripada jumlah keseluruhan tu punya modal, which is tak banyak lah. So tu cakap kan portfolio bahagikan sama rata, which is make sure 50%
maksimum lah, minimum tu dalam 30 ke 50, which is kalau yang better 50% anda simpan dalam beli BTC, dan lagi 50% dana anda bahagi lah, anda bagi kepada altcoin yang lain, which is altcoin anda boleh pilih lah mana ada yang nak beli, which is anda perlu pilih. Bagi Zul anda pilih untuk top 20. Alright, so now kita akan pergi tengok BCH/USD. So kiranya internet support kita boleh tengok lah. So now tak dapat support, so which is nantilah mungkin malam nanti Zul akan buat untuk Bitcoin Cash. So now kita pergi ke main kita, iaitu Bitcoin USD. So now Bitcoin USD guys, semalam apa yang Zul nak terangkan semalam, Zul nak tengok sama ada kita melakukan head and shoulder ataupun invest and shoulder. So which is Zul akan recap balik. So probably apa kita nampak adalah head and shoulder. Alright, probably apa yang kita akan nak tengok adalah pembentukan head and shoulder, iaitu pattern bearish, which is price target dah lebih ke bawah, which is ini adalah head and shoulder kita. So right, left, right, kita ada left shoulder, head, kemudian kita tengok untuk menentukan, tengoklah ada berlaku tak kita punya right shoulder. So sekiranya berlaku right shoulder, kita akan tengok price itu breakout dan berlaku ke bawah lah, which is price target dia adalah betul-betul di ke 30k, which kita tengok ini. Dan ketika ini, so which is betul-betul lah hampir 30k, which is ini kalau kita tunggu saja kan, kalau tak ada belakang sebarang barang tindakan dengan mereka, kita hanya tunggu dan lihat sama ada yang nak buat head shoulder ataupun tidak. Jika buat head shoulder, kita akan nampaklah breakout bawah dan kita boleh masuk buy di kawasan 30k. Now itulah head and shoulder which is bearish pattern. So now kita nak tunjuk juga, iaitu pattern semalam untuk monitor pattern untuk invest and shoulder, which is yang ini. Alright, yang lebih besar ini. So which is ini dah berlaku. So boleh untuk naik ke atas, kita tengok untuk berlaku inverse atau head shoulder, kita perlu monitor minor resistance ni. So sekiranya dia gagal untuk minor resistance ni, balik bawah, so akan jadi head and shoulder. Tapi sekiranya dia pakai resistance dan break resistance ni, kita boleh tengoklah masuk balik ke kawasan ni, kita akan buat inverse head shoulder, which is inverse head shoulder ni adalah pattern reversal dan juga kita inilah bullish pattern, which is expected price breakout akan sampai ke kawasan hampir ke 50k ke 48k. tu very good lah, which is sekarang juga hanya monitor aja. So which is untuk Zul dah ada position itu di kawasan 42, which is Zul masuk itu right high risk, dan Zul ada di kawasan 476k, which is kawasan ini Zul ada masuk buy. And then sekiranya Zul tak masuk kawasan 40 dan 37 ni, Zul akan masuk sini lah, which is siapa yang masih belum ada position, so mungkin boleh beli kat sini, which is untuk long term ataupun short term. Which is kalau long term pun boleh simpan, sebab apa, price hampir dengan kawasan bawah ni, so very good position untuk buy long term. And kalau nak buat dollar cost average, siapa yang masih belum ada position kat sini, Zul ada position kat sini, so Zul tak belilah kat sini. Jadi siapa nak beli, mungkin beli sikit, mungkin buat dollar cost average, mungkin beli RM100, so dengan expected price akan naik sedikit kat sini, which is anda boleh buat jual sikit 50%, dan sekiranya price tu naik lagi ke atas, anda boleh jual kat sini untuk keseluruhan, which is akan profit lah untuk Bitcoin. Itu tak perlu trade pakai leverage, which is leverage aku kata risiko yang tinggi. Sebab apa, sekiranya anda buy kat sini dan price jatuh ke bawah, so anda akan MC. Bila MC anda hilang, bukan hanya hilang value, yang penting adalah anda hilang asset, which is asset yang lebih penting lah daripada value. Sebab macam cakap, kita hanya buy, cara yang Zul buy adalah dollar cost average. Anda buy RM100 kat sini, alright, sekiranya anda buy RM100 kat ni, untuk Bitcoin tu RM100 kat sini, and then sekiranya price jatuh, tak ada masalah. Yang coin yang anda beli kat sini hanya hilang value, tapi asset masih ada. So give and time, price tu akan datang balik, which datang balik, apa yang anda beli kat sini akan positif balik. Berbeza dengan anda sekiranya beli leverage, yes memang untung banyak, rugi pun banyak. Which is rugi ialah lagi sakit lah. Sebab apa, bila jatuh bawah kita MC, kemudian aset sekali-kali aset hilang, which is sekiranya price datang balik ke atas, aset dah tak ada, so kita tak dapat value lah. So very macam cakap, mostly kita di dalam Bitcoin, dalam dunia kripto, kebanyakan walaupun yang mana-mana professional trader pun, dia akan buat dollar cost average, which is dia akan simpan dalam beli, simpan, dan bukan trade lah, bukan trade untuk leverage. Which is trade nanti ada juga, tapi semua amount lah. Kata at least kadang-kadang 90% tu disimpan untuk long term, untuk dollar cost average, kemudian hanya 10% dia guna modal dia untuk leverage lah, guna leverage, which is itu yang perlu kita buat lah sekiranya anda yang nak leverage, which is jangan all in hanya punya semua account yang anda simpan sebagai leverage, which is very bad position lah. So dah macam cakap, untuk hari Sabtu dan Ahad,
Ni hari Ahad, so which is expectedkan price lagi ada, kita ada 6 candle lagi, so which is hopefully 6 candle tu tak buat sebarang pergerakan yang besar lah, which is masih lagi sideways. Mesti hopefully kita akan nampak macam ni lah, macam ini dan macam ni. Sebab apa kita nak elakkan berlaku gap. And then kita tengoklah probably minggu depan ada pergerakan, sama ada pergerakan tu ke bawah ataupun pergerakan ke atas, which is apa yang Zul expectedkan probably akan berlaku sikit ke atas. Tapi apa pun ingat kita ada trend line ni, trend line yang kuat, which is sebelum ni kita 1, 2, 3, 4 kali untuk jumpa breakout gagal. Kemudian kita breakout naik ke atas kawasan bullish territory. Kemudian semalam kita masuk balik kawasan bearish territory, very bad lah. So now sekiranya price itu, walaupun kiranya price itu masuk balik ke dalam kawasan bullish territory, beli untuk break balik ada. Sebab apa, kita nak tengok pergerakan market ni sama ada buat hand shoulder atau tidak, ataupun boleh saja price ni terus jatuh ke bawah. Bisa jatuh ke bawah tu and then kita tengoklah price tu sekiranya break bawah pada ni, so probably kita akan melakukan higher low, which is higher low kita akan melakukan higher high, kemudian akan berlaku lagi ke bawah lah. Which is kalau untuk sini masih lagi ada potensi besar untuk pemburuan. Sebab apa, kita buat higher high, lower low dan higher high tu, which is antara dekat lah, very good position. So now ada masa sekarang adalah wait and see lah. So macam tu pun hanya tengoknya 2 monitor je. Untuk minggu ni dah habis, so tengok minggu depan macam mana pergerakan market. So kita macam juga sebelum ni, kita masih lagi dalam position main tarik tali antara bear dan bull, which is antara support resistance 42 dan support 40, which is price antara bermain di kawasan ni, which is selagi tak break atas ataupun break bawah, kita tak dapat menentukan sama ada bull akan buat recovery ataupun kita continuously dropping untuk price ke 20k almost. So guys, let's go itulah untuk BTC apa yang tu expectedkan berlaku. Dan kita akan tengok juga sedikit total market cap macam tu ada review sebelum ni. Alright, kita ada satu ini kat pattern, which kita ada pattern ini. Alright, pattern ini ada pattern symmetrical triangle. Alright, symmetrical triangle ni, which price target ni adalah lebih ke bawah. So apa yang kita expectedkan berlaku adalah pembeli price akan jatuh lagi lah ke bawah, which is dengan expected. Tapi mengingat kita ada satu resistance yang besar kat sini, buat orange, so mungkin akan berlaku seperti BTC tu, hanya breakout sedikit aja, kemudian kembali balik naik ke atas tu, boleh apa berlaku lah. And then kalau itu very bullish sign lah, boleh bullish sign untuk BTC dan total market. So guys, rasa itu aja pagi ni, tak dapat nak tentangkan detail untuk coin ni sebab tu ada isu untuk line sikit, which is dia punya chart tu dia tak refresh habis, tak loading habis. So guys, itu aja untuk pagi ni. Tak banyak apa yang berlaku. Apa yang kita monitorkan sekarang adalah penting adalah pergerakan kita di sini, apa yang akan berlaku di market, which is expected untuk hari ni akan berlaku sikit sideways, mungkin tak banyak pergerakan. Hopefully itu yang kita nak. Untuk satu hari tak berlaku banyak pergerakan. Hari Sabtu dan hari Isnin sampai hari Jumaat minggu depan barulah kita nak tengok ada pergerakan yang besar. So guys, itu aja untuk pagi ni. So guys, siapa yang belum masih like dan subscribe, please subscribe dan hit button notification untuk tidak ketinggalan video-video analisis daripada Zul. So guys, itu aja, jumpa lagi di malam nanti untuk review sebelah malam. Okay guys, Assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.